Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi PDPR pada hari ini. Jadi untuk hari ini kita masih lagi berada di bahagian Al-Quran, tajuk penciptaan manusia, bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah ayat kefahaman. Pelajar boleh rujuk muka surat 53 hingga 58 ya. Jadi untuk permulaan kita tengok dahulu ayatnya. Okey ya. Kita baca bersama-sama ya. Ustazah baca dan kamu pun baca dan perhatikan. Kita tengok ayatnya dahulu, kemudian kita tengok terjemahannya ya. Okey, ini adalah ayat kefahaman kan, jadi tidak perlu dihafal, memadai kamu memahami apa yang tersirat di sebalik ayat yang diturunkan ini ya. Ayatnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqakum min turab, summa min nutfah, summa min 'alaqah, summa yukhrijukum tifla, summa litablughu ashuddakum, summa litakunu syuyukha, wa minkum man yutawaffa min qabl, wa litablughu ajalan musamma, wa la'allakum ta'qilun ya. Ayat daripada surah Ghafir, ayat ke-67. Okey ya, jadi sekarang kita tengok apa maksud di sebalik ayat tadi ya. Okey, huwallazi khalaqakum min turab ya, dialah Allah yang menciptakan kamu daripada tanah. Jadi asal penciptaan manusia ini adalah daripada tanah. Summa min nutfatin, summa min 'alaqah ya, kemudian daripada air mani, kemudian daripada sebuku darah beku. Summa yukhrijukum tifla, kemudian dia mengeluarkan kamu berupa anak kecil ya, maksudnya daripada alam rahim kita keluar daripada perut ibu kita, jadilah kita anak kecil ya. Summa litablughu ashuddakum, kemudian kamu dipelihara sampai ke peringkat dewasa. Summa litakunu syuyukha, kemudian sampai kamu menjadi tua. Wa minkum may yutawaffa min qabl, dan ada di antara kamu yang dimatikan sebelum itu. Walitablughu ajalan musamma, supaya kamu sampai ke masa yang ditentukan. Wala'allakum ta'qilun, dan supaya kamu memahami kekuasaan Allah ya. Jadi ayat ini kenapa di akhirnya Allah meletakkan wala'allakum ta'qilun? Sebab ayat ini meminta kita untuk berfikir ya tentang besarnya kekuasaan Allah itu dalam proses penciptaan manusia ya, daripada tanah di alam rahim sampailah ke alam dunia ya. Ada yang dimatikan awal, ada yang sampai ke umur tua dan akhirnya dimatikan ya. Jadi Allah meminta kita supaya kita berfikir ya, memahami bagaimana besarnya kekuasaan Allah itu ya. Okey, jadi ayat ini kita boleh tengok yang pertama, proses kejadian manusia. Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia pertama iaitu Nabi Adam alaihissalam daripada sari pati tanah ya. Inilah asal kejadian manusia ya, daripada pati tanah iaitu Nabi Adam ya. Proses kejadian manusia begitu unik, rapi, diatur dengan sangat sempurna. Hal ini merupakan bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Okey, di sini detailnya. Kalau saya tidak silap dalam sains tingkatan 1 kamu ada belajar juga kan? Jadi adalah perkaitan di antara dua tajuk ini ya. Jadi Ustazah hanya terangkan secara ringkas sahaja. Untuk detailnya itu kamu boleh tengok di subjek sains ya. Okey, di dalam Al-Quran ya, proses pertama iaitu percampuran air mani yang dikenali sebagai sperma bagi lelaki dan ovum bagi perempuan ya. Di dalam Al-Quran proses ini dinamakan sebagai nutfah ya. Ini sperma, ini ovum ya. Okey, seterusnya membentuk zygote ya. Dalam Al-Quran zygote itu disebut sebagai alaqah ya, iaitu segumpal darah yang tergantung di dalam rahim perempuan ya.
Allah menjadikan rahim ibu sebagai tempat yang paling sesuai dan selamat bagi proses kejadian manusia. Ya, itu disebut sebagai alaqah. Ya, kalau dalam bahasa sains sebagai zygote. Okey, seterusnya mudghah. Ya, mudghah ya dalam bahasa sains disebut sebagai embrio. Ya, seketul daging yang lembut. Tahap ini merupakan permulaan bagi pertumbuhan otak, saraf tunjang dan pembentukan anggota lain seperti telinga dan mata. Ya, okey, macam bentuk cicak tu kan. Itu mudghah ya. Dalam bahasa di dalam Al-Quran disebut sebagai mudghah ya. Okey, kalau bahasa sains itu embrio. Dan terakhirnya janin ya. Okey, janin ini dalam bahasa Al-Quran janin ini maksudnya bayi tapi dia belum keluar lagi dari belum sempurna lagi kejadiannya. Belum pembentukan itu sudah sempurna tetapi masih dalam bentuk janin ya, yang masih kecil. Kalau dalam bahasa sains disebut sebagai fetus ya. Pada peringkat janin, pembentukan seluruh anggota badan telah sempurna ya. Berbanding yang ini telah sempurna, semua sudah ada ya, tapi masih kecil lagi kan. Para ulama bersepakat mengatakan roh ya ditiupkan pada peringkat ini. Manusia ni dia ada roh kan. Jadi pada peringkat inilah roh telah ditiupkan. Masa ini ni embrio belum lagi. Ya, pada peringkat janin roh ditiupkan, tetapi perkara ini tidak dapat dikaji kerana ia merupakan rahsia Allah dalam penciptaan manusia. Ya, jadi para ulama hanya menganggap di sinilah proses ditiupkan roh. Ya, apapun manusia memang ada dua dalam dua keadaan, iaitu rohnya dengan jasad. Jasad kita ini akan mati dan roh kita akan dihisap dan dihidupkan balik di hari akhirat nanti ya. Okey, seterusnya fasa kehidupan manusia. Jadi tadi tu di alam rahim, sekarang ni fasa kehidupan manusia di dunia ya. Yang pertama fasa kanak-kanak ya. Anak-anak belajar bercakap, berjalan, bermain dan bergaul dengan persekitaran mereka ya. Kita ni kalau keluar daripada perut ibu kita bukan kita besar terus ya berjalan. Dia melalui satu proses ya, daripada kecil besar ya, daripada bertiarap pergi berkaki empat dan bertatih berjalan ya. Itu proses semula jadi perkembangan manusia ya. Jadi ini digelar sebagai kanak-kanak. Seterusnya kedua remaja. Ya, remaja ini siapa? Macam kamulah ya. Mereka mula ditaklifkan. Ditaklifkan ini maksudnya diberi tanggungjawab ya, untuk diberi tanggungjawab dengan apa-apa yang dilakukan berpandukan aturan syariah ya. Yang maksudnya kalau remaja ini dia diberi tanggungjawab untuk menjaga agamanya ya. Dia perlu solat, puasa, melaksanakan rukun Islam ya, menutup aurat. Jadi semua perkara yang dilakukannya itu adalah berpandukan kepada aturan syariah ya. Itu disebutkan sebagai taklif daripada Allah ya. Itu zaman remaja. Okey, fasa kehidupan manusia yang ketiga iaitu dewasa. Okey, sampai satu tahap manusia mencapai tahap kematangan akal yang sempurna. Mereka menerima tanggungjawab yang lebih besar dengan membina keluarga, mencari rezeki dan memimpin masyarakat ya. Ini apabila kita berada di alam dewasa ya. Taklif kita macam tadi tu, taklif kamu hanya untuk diri sendiri kan. Tapi bila dewasa, taklif tanggungjawab kita itu lebih besar dan menerima tanggungjawab yang besar, membina keluarga, mencari rezeki dan memimpin masyarakat ya. Okey, seterusnya fasa kehidupan yang terakhir manusia iaitu tua. Ya, daya fizikal mereka semakin lemah, namun pengalaman hidup yang telah dilalui sangat berharga untuk dijadikan panduan kepada generasi berikutnya. Ini macam datuk-datuk kita lah ya, orang yang telah tua ya. Mereka ini akan semakin lemah ya, tidak mampu, tidak sekuat yang dewasa, tidak sekuat yang remaja. Tapi pengalaman mereka itu
harus dijadikan panduan kepada generasi lain, ya. Jadi manusia ini melalui proses yang sama, ya. Daripada dia lemah, kuat, bertenaga, pelan-pelan dia akan sekiranya dipanjangkan umur, dia akan balik kepada keadaan lemah, ya, seperti bayi tadi, ya. Okey, yang terakhir, tadi di alam dunia, yang terakhir adalah fasa kematian, ya. Jadi ruh kita dengan jasad kita telah dipisahkan, jasad kita akan dikubur dan ruh kita itu dipisahkan dengan roh, menyebabkan kematian berlaku. Jadi kematian menyedarkan kita untuk memanfaatkan kehidupan dengan perkara yang memberikan kebaikan tidak hanya pada diri sendiri, bahkan kepada orang lain, ya. Jadi bila sampai ke fasa 5 ni tiada sudahlah, ya. Jadi inilah fasa-fasa kehidupan manusia di bumi, ya. Jadi bila mati kita akan melalui satu fasa, iaitu alam barzah di akhirat, ya. Okey, jadi pengajaran ayat yang boleh kita fahami daripada ayat yang kita pelajari ini, yang pertama, meyakini bahawa Allah Maha Berkuasa menciptakan manusia agar kita tidak lalai dalam hidup, ya. Kita yakin bahawa Allah itu berkuasa mencipta manusia. Ya, jadi jangan kita ingat kita diciptakan dengan suatu yang sia-sia, ya. Allah tidak pernah melakukan perkara itu dengan sia-sia. Jadi penciptaan kita ini adalah suatu yang harus disyukuri dan hendaklah kita tidak lalai dalam kehidupan. Okey, yang kedua, menggunakan anggota badan untuk sesuatu yang memberi manfaat kepada diri sendiri dan orang lain, ya. Jadi sebagai tanda bersyukur kepada Allah, kita hendaklah menggunakan anggota badan itu kepada perkara yang bermanfaat kepada diri dan kepada orang lain. Dan yang ketiga, pengajaran yang ketiga, kita hendaklah menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang sentiasa bersyukur kerana ada juga insan yang kurang bernasib baik, ya. Jadi di antara kita di dunia ni ada yang sempurna badan, jasadnya, ada yang tidak sempurna, ya, macam orang OKU kan, kelainan upaya. Ada yang boleh bercakap, ada yang tidak, ada yang celik, ya, boleh melihat, ada yang buta, ada yang awal meninggal dunia, ada yang lewat meninggal dunia, ya, ada yang meninggal di usia muda, ada yang meninggal di usia tua. Jadi masing-masing manusia dengan ketentuan takdir yang ditentukan Allah. Jadi kita sebagai manusia itu seharusnya bersyukur atas apa yang diberikan kepada kita, ya. Okey, jadi selesai untuk tajuk hari ini. Okey, untuk tugasan kamu, Ustazah mau senang saya. Latihan kamu adalah Ustazah mau buat proses kejadian manusia dan fasa kehidupan manusia, ya, menggunakan peta Eyting, ya. Peta Eyting, kalau ini proses, jadi apa peta Eyting yang sesuai kamu gunakan? Fasa kehidupan manusia, apa yang sesuai? Tidak perlu dihurai. Ya, yang penting di dalam peta Eyting kamu tu ada isi-isi penting. Yang penting dia menggunakan satu proses aliran kejadian manusia dan aliran fasa kehidupan manusia, ya. Jadi Ustazah harap boleh faham. Kalau tidak faham boleh PM Ustazah. Jadi sekian dulu untuk hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.